Setelah sampah kan? Iya, seorang sampah. Thank you, Azari. Tak layak lah. Saya layak jadi host Bigo sahaja berhadapan korang. Kalau nak jadi... Hai, Daus. Pramugari? Sampah dah boleh dine in kan? Ya ke? Hai, Nazri. Tak tahu pula saya. Ni King mana ajak fikir ni? Dah boleh ke? Saya dah lama tak balik. Saya tak keluar rumah. Boleh dah pun. I'm not sure about that. Eh, thank you, Aizan. Welcome, Salida. Thank you so much. Hai, penyangkut baju. Maaf, Sabah only lah. Oh, ya ke? Oh. So, macam kalau saya nak beli KFC ke, pizza ke, boleh makan dekat luar lah. Sabah apa yang best? Pulau? Gunung Kinabalu? Apa khabar adik? Sehat, alhamdulillah. Tak bolehlah makan luar. Okay. Still di Sabah, ya? Yeah. Kalau kita ikut bintang macam ni, macam begitulah. Oh, bagus juga. Hai, Nizam. Lepas tu kes naik. Hooray! Sabah best tu ada Stella. Lepas tu kes naik. Tak jadilah kita habis bulan Ogos. Ya, beda-beda. Hello, DJ Kulan. Thank you so much, DJ. Thank you. You helped me a lot. Thank you so much. Oh, 100. Nice. That's your luck, DJ. Very nice. Thank you so much, DJ. Happy broadcast. You also, thank you, DJ. May God bless you. Thank you so much. Apa tadi? Hi, Sylvie. Kalau jam ni still live, pukul berapa tidur, eh? So, subuh jam berapa? Jam 4, eh? I rasa jam 4, eh? I rasa I tidur jam 4. Kenapa? Korang nak tidur ke? Nak tidur gila tidur. Jam 5 subuh. Hai ke Lulu. Take care and stay safe. Thank you so much, Mia. Awak juga. Guys, berapa kali ke Pulau Sampulna? Apa tu Sampulna? Sempurna. Boleh bankrupt ke ekonomi Malaysia sebab COVID? Apa pendapat anda? Pendapat saya, bankrupt ke Malaysia. Actually, ekonomi kita sudah merunduk.